Belang sang harimau. Pada mulanya, harimau tidak mempunyai belang. Mereka mempunyai bulu berwarna kuning keemasan yang cantik. Tongga ialah harimau yang tinggal di hutan rumba. Tongga suka membuli haiwan-haiwan kecil di dalam hutan. Jangan buli saya, Tongga. Haiwan-haiwan yang dibuli oleh Tongga berjumpa dengan pari-pari jumba. Tolong kami, pari-pari jumba. Tongga selalu membuli kami. Baiklah, saya akan bantu kalian. Kemudian, pari-pari jumba pergi menemui Tongga. Bagus, Tongga sedang tidur. Saya akan tiupkan sedikit debu ajaib padanya. Tongga baru bangun daripada tidur. Hari ini sungguh membosankan. Ada seekor anak rusa di sana. Aku akan berjalan perlahan-lahan dan menakutkannya. Tongga mengaum dengan kuat. Rusa itu terkejut lalu berlari dengan pantas. Wow! Tongga mengaum untuk menakutkan si monyet, si tupai dan si musang. Malah, si burung hantu juga terkejut. Wow! Pada suatu hari, semasa Tongga bangun daripada tidur, ia terasa ada sesuatu yang aneh. Ia berpaling ke belakang dan melihat ada 4 belang hitam pada bulunya. Ini apa? Tongga berjalan-jalan di hutan. Ia cuba mencari jalan untuk menghilangkan belang hitam itu. Akhirnya, ia berjumpa dengan pari-pari jumba. Pari-pari jumba memberitahu Tongga bahawa setiap kali ia membuli seekor haiwan, 1 belang akan muncul. Itu adalah hukuman untuk perbuatan Tongga yang suka membuli. Tidak, pari-pari jumba. Pari-pari jumba terus meninggalkan Tongga sendirian. Setiap kali Tongga membuli haiwan, 1 belang hitam akan muncul pada badannya. Kini, badannya sudah berbelang. Aku tidak akan membuli haiwan-haiwan kecil lagi. Tetapi, semuanya sudah terlambat. Aku tidak dapat menyelamatkan buluku yang cantik. Kini, badanku sudah berbelang.